Everybody, I sini tadi Kuang Hui. I nama Andy. I tangan sini ada satu juara tahun 2013 CVT 1.6 Turbo. I bagi customer tengok itu condition macam mana. I jalan satu raw lah. Itu kereta 100% semua original. 7 sister. Body condition semua cantik lah, baik-baik lah, tak payah buat apa lagi. Cat semua original, semua cantik. Satu lau, bagi customer tengok dulu. Okay, I sekarang bagi tengok lampu dia semua cantik-cantik lagi. Tak payah buat apa lagi. Yang ini normal spec lah, itu bukan full spec. Spoiling cantik-cantik. Spoiling dia 16. Okay. Sekarang kita tengok taman. Kita tengok tepi pintu dulu. Semua cantik-cantik lah. Sekarang kita tengok taman condition. Dia punya seat semua original. Semua tak ada apa, tak ada koyak, tak ada apa-apa, semua ori. Sini kita mesik pun sama juga. Nampak lah, semua original. Steering console pun semua original. Okay, kita tengok steering sini. Okay, sekarang kita start. Okay, nampak dia. Mileage dia 65,340. Steering, stereo, jam. Okay, nampak lah, lamban bagi customer tengok. Locker. Service food semua dekat sini dalam. Airbag bawa. Kita sekarang tengok belakang ha. Pintu tepi semua okey. Kita tengok seat dia. Nampak seat dia. Semua original. Carpet semua original. Belakang dia. Seat depan dan belakang semua cantik juga. Okay. Okay, sekarang kita tengok belakang mesin semua. Sama original-original. Okay, balik tutup balik. Okay, air metangan tak cukup. Macam ni. Okay. Okay. Dah. Tengok belakang dia. Dan nampak lah, semua original lah. Lampu pun semua cantik-cantik lah. Bawa speed line di sini original.
tengok enjin dia. Kalau minat ini kereta, boleh datang dekat sini lah. Ai nama Andy. Nanti itu harga ai ada link dekat bawah muta sana. You boleh masuk muta tengok harga berapa, you boleh contact ai lah. Okey. Yang ini kereta banyak cantik lah. You kalau boleh datang tengok condition dia macam mana. Boleh test drive kereta. Okey, see you later. Bye.